Kalau bersetubuh di siang hari pada bulan Ramadan, laki-laki kena ganti puasa dua bulan turut-turut. Kalau onani bulan Ramadan, kira macam mana? Dia kena kafarah tu masalah jima. Nampak? Ha, dalam maksud kita manja ma'a imra'atahu. Nampak? Neh, siapa yang jima? Orang ni bukan jima. Ha, tak kena walaupun haram berdosa besar kena laknat kerana tak merhati bulan Ramadan, kafarah tak ada. Tapi yang peliknya kita buat kuliah di penjara tak ada soal gitu. Ni UIA.